Buletin Didik 29 Oktober bersama saya Charles Mohan. Salam sejahtera. Bajet 2022 terus kekal mengutamakan pendidikan sebagai segmen terpenting perbelanjaan negara. Kementerian Pendidikan Malaysia akan terus menerima peruntukan terbesar iaitu sejumlah RM52.6 bilion atau 16% daripada keseluruhan anggaran perbelanjaan persekutuan, manakala Kementerian Pengajian Tinggi bakal diperuntukkan sejumlah RM14.5 bilion. Kerajaan tegas Datuk Seri Tengku Zafrul akan terus memastikan negara menyediakan sistem pendidikan berkualiti untuk semua. Tidak ada yang lebih menggembirakan buat anak-anak apabila dapat kembali semula ke sekolah secara bersemuka bersama rakan. Setiap awal tahun tentunya ibu bapa yang paling sibuk menyediakan kelengkapan sekolah anak-anak. Bagi tahun 2022, kerajaan bersetuju untuk menyediakan bantuan awal persekolahan sebanyak RM150, iaitu meningkat berbanding RM100 sebelum ini. Bantuan berjumlah RM450 juta ini bakal dimanfaatkan 3 juta murid yang layak. Sementara itu, kerajaan juga akan meneruskan rancangan makanan tambahan dengan melibatkan peruntukan berjumlah RM400 juta. Bagi memastikan murid-murid daripada keluarga berpendapatan rendah mendapat kandungan khasiat harian demi pertumbuhan fizikal dan mental yang menyeluruh, kerajaan akan meneruskan penyediaan bekalan susu harian di bawah rancangan makanan tambahan dengan peruntukan RM400 juta. Sebahagian perolehan ini akan dikhaskan kepada pengeluar susu tempatan. Bajet 2022 yang bertemakan Keluarga Malaysia Makmur Sejahtera dibentangkan oleh Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz di Dewan Rakyat siang tadi. Kementerian Pendidikan KPM memperuntukkan RM50 juta untuk memperkasakan agenda pendidikan khas. Menteri Kanan Kewangan Datuk Seri Tengku Zafrul Abdul Aziz berkata, peruntukan itu antaranya untuk membiayai pembelian peralatan mengajar dan menambah baik fasiliti sekolah berperluan khas. Kerajaan menyediakan RM50 juta antaranya untuk membiayai pembelian peralatan mengajar dan menambah baik fasiliti sekolah berkeperluan khas. Selain itu, sebanyak 8 buah blok baru pendidikan khas turut dibina, antaranya di SMK Tuanku Lailatul Syarin di Perlis dan SMK Agama Alor Gajah di Melaka. Dalam pada itu, bajet 2022 turut memperuntukkan RM1 bilion untuk kerja-kerja penyelenggaraan dan pembaikan sekolah. Peruntukan penyelenggaraan tersebut akan diagihkan kepada lebih 10,000 sekolah di bawah Kementerian Pendidikan mengikut jenis sekolah berdasarkan kadar yang seragam. Yang layak dinaikkan sehingga 300,000 kepada... Menurut Datuk Seri Tengku Zafrul Abdul Aziz, peruntukan itu termasuk RM140 juta kepada Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM bagi menyelenggara antaranya sekolah tahfiz, sekolah agama rakyat dan institusi pondok berdaftar. Peruntukan penyelenggaraan kepada lebih 10,000 sekolah di bawah Kementerian Pendidikan akan diagihkan mengikut jenis sekolah berdasarkan kadar yang seragam. Bagi tahun 2022, sebanyak RM120 juta disediakan untuk manfaat 1,800 buah sekolah jenis kebangsaan Cina dan juga sekolah jenis kebangsaan Tamil. Di samping itu, RM726 juta diperuntukkan kerajaan untuk menaik taraf sekolah-sekolah daif dengan sebilangan besar tertumpu kepada 112 projek di Sabah dan 165 projek di Sarawak. Bagi memperkasa agenda pendidikan khas, kerajaan menyediakan RM50 juta untuk membiayai pembelian peralatan mengajar dan menambah baik fasiliti sekolah berkeperluan khas. 8 blok baru dibina termasuk di Sekolah Menengah Kebangsaan Tuanku Lailatul Syarin di Perlis dan SMK Agama Alor Gajah Melaka. Bajet 2022 tidak melupakan hikmat yang ditaburkan tenaga pengajar, terutamanya ketika negara berdepan dengan pandemik COVID-19. Buat kali pertama, kerajaan memperkenalkan insentif khas alat bantuan mengajar kepada guru di seluruh negara. Bajet ini buat pertama kalinya menyediakan insentif khas alat bantuan mengajar secara sekali bayar sebanyak RM100 kepada lebih 400,000 guru sekolah di bawah KPM. Insentif ini adalah satu bentuk penghargaan kerajaan bagi menghargai pengorbanan guru yang tidak henti menyemai ilmu kepada anak bangsa.
Dalam pada itu, kerajaan dengan kerjasama syarikat telekomunikasi terpilih akan melaksanakan inisiatif peranti siswa keluarga Malaysia bagi membekalkan sebuah tablet kepada setiap pelajar B40 di institusi pengajian tinggi IPT. Bagi memastikan proses pengajian para pelajar B40 terus terpelihara, kerajaan dengan kerjasama syarikat telekomunikasi terpilih akan melaksanakan inisiatif peranti siswa keluarga Malaysia bagi membekalkan sebuah tablet kepada setiap pelajar B40 di institusi pengajian tinggi. Bagi tujuan ini, kerajaan akan menyediakan peruntukan RM450 juta ringgit di samping komitmen syarikat telekomunikasi yang turut menyumbang kira-kira RM65 juta ringgit. Melalui inisiatif itu, seramai 600,000 siswa-siswi daripada keluarga B40 bakal menerima manfaat. Menteri Pendidikan Kanan, Datuk Dr. Razif Jidin meluahkan penghargaan di atas keprihatinan kerajaan dalam pembentangan bajet hari ini. Melalui perkongsian di laman media sosialnya, beliau berkata Kementerian Pendidikan KPM akan menggunakan peruntukan itu sebaik mungkin. Peruntukan sebanyak RM52.6 bilion itu menjadikan kementerian terbabit sebagai penerima peruntukan terbesar yang merangkumi 16% daripada jumlah keseluruhan. Melalui peruntukan itu, ekosistem pendidikan negara diharap dapat terus berkembang selain diperkasakan. Peruntukan terbesar itu menunjukkan keprihatinan negara bagi membentuk generasi pewaris negara. Bersuara kembali. Institusi pendidikan bawah Kementerian Pendidikan KPM yang mencapai kadar vaksinasi 90% atau lebih untuk murid kelas peperiksaan awam dan antarabangsa dibenarkan beroperasi tanpa penggiliran. Keputusan dibuat selepas KPM melakukan perbincangan dengan Kementerian Kesihatan KKM dan Majlis Keselamatan Negara MKN. Pengoperasian institusi pendidikan bawah KPM bagi pelajar kelas peperiksaan awam dan antarabangsa hadir tanpa penggiliran bagi negeri kumpulan A membabitkan Johor, Kedah, Kelantan dan Terengganu, dan negeri kumpulan B pula membabitkan Melaka, Negeri Sembilan, Pahang, Perak, Perlis, Pulau Pinang, Sabah, Sarawak, Selangor, Kuala Lumpur, Labuan dan Putrajaya akan bermula pada 8 November. Pengoperasian bagi negeri kumpulan A juga bermula pada 8 November berikutan 7 November adalah cuti tambahan sempena perayaan Deepavali yang diperuntukkan dalam takwim penggal dan cuti persekolahan tahun 2021 bagi sekolah bawah KPM. Pengoperasian institusi pendidikan bawah KPM bagi kelas peperiksaan awam dan antarabangsa membabitkan kehadiran pelajar kelas peperiksaan Sijil Pelajaran Malaysia, Sijil Vocational Malaysia, Sijil Tinggi Agama Malaysia dan Sijil Tinggi Persekolahan Malaysia serta kelas peperiksaan antarabangsa dan pelajar kelas peperiksaan antarabangsa yang lain. Bagi institusi pendidikan bawah KPM yang belum mencapai kadar vaksinasi lengkap 90% atau lebih bagi pelajar kelas peperiksaan awam dan antarabangsa, pengoperasian kekal secara penggiliran. Bagaimanapun, pelajar pra-universiti semester 3 di Sekolah Sukan Malaysia, pelajar kelas peperiksaan awam di sekolah berasrama sepenuhnya dan pelajar kelas peperiksaan antarabangsa kekal hadir tanpa penggiliran. KPM akan mengeluarkan senarai terkini institusi pendidikan bawah KPM yang belum mencapai kadar vaksinasi lengkap 90% pada setiap Rabu. Dalam pada itu, Menteri Kanan Pendidikan Dato' Dr. Razif Jidin berkata pihaknya memahami bahawa kehadiran murid secara penggiliran khususnya bagi murid kelas peperiksaan perlu diteliti dari semasa ke semasa kerana terdapat keperluan untuk mereka membuat persediaan yang secukupnya bagi menduduki peperiksaan. Dr. Razif dalam perkongsian di laman Facebook menegaskan perkara ini juga sering dibangkitkan ketika beliau mengadakan sesi libat urus bersama pentadbir sekolah, guru dan ibu bapa. Perkara yang sama juga dibangkitkan ketika perjumpaan dengan murid kelas peperiksaan semasa lawatan beliau ke sekolah dan asrama. Dalam hal ini, tambahnya KPM dan Kementerian Kesihatan KKM sentiasa bekerjasama rapat memantau kadar vaksinasi murid khususnya kelas peperiksaan. Ia bagi membolehkan KPM mengatur strategi yang lebih sesuai untuk kumpulan murid terbabit.
Dana permulaan RM5 juta disalurkan untuk Yayasan Kebajikan Siswa Keluarga Malaysia yang dilancarkan Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob hari ini. Yayasan itu bertujuan mengurus dan menyelaraskan hal ehwal kebajikan mahasiswa yang lebih bersepadu ke arah menterjemahkan aspirasi konsep keluarga Malaysia untuk membantu golongan mahasiswa yang memerlukan bantuan. Menurut Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob, penubuhan yayasan itu menampilkan keprihatinan kerajaan terhadap kebajikan mahasiswa seperti yang terkandung dalam konsep keluarga Malaysia, iaitu keterangkuman, kebersamaan dan kesyukuran. Amat mustahak bagi setiap mahasiswa melihat rakan-rakan sebagai sebuah keluarga besar yang saling memerlukan. Sehubungan itu, dengan tertubuhnya yayasan ini, tergalaslah amanah di bahu Majlis Perwakilan Pelajar atau MPP khususnya dan di setiap mahasiswa amnya bagi memastikan tiada sebarang rakan yang memerlukan tercicir daripada dibantu. Beliau berkata demikian pada Majlis Pelancaran Yayasan Kebajikan Siswa Keluarga Malaysia secara maya. Yayasan berstatus badan rasmi peringkat nasional ini ditubuh di bawah Akta Pemegang Amanah Pemerbadanan 1952, Akta 258 dengan dikawal selia bahagian hal ehwal Undang-Undang Jabatan Perdana Menteri. Ia akan berkolaborasi dengan semua saluran bantuan dan yayasan sedia ada di Institusi Pengajian Tinggi IPT bagi memudahkan bantuan disalurkan. Jelas Perdana Menteri, pelbagai bantuan telah dan akan disalur kerajaan kepada mahasiswa yang memerlukan sepanjang pandemik COVID-19. Antaranya bantuan pelan data B40, bantuan peranti B40, moratorium pinjaman tabung pendidikan tinggi negara PTPTN serta sumbangan e-tunai. Buah nangka di tepi tebat, buah duku disangka jering, disangka jujur hati sahabat, rupanya menikam kawan seiring. Memilih tebu mendapat temberau. Maksudnya, kerana terlampau sangat menghendaki yang baik, akhirnya mendapat yang buruk. Bersua kembali. Malaysia akan melakukan pembelian vaksin Pfizer untuk diberikan kepada kanak-kanak berusia 5 sehingga 12 tahun. Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin berkata pilihan bekalan vaksin lain yang berada di pasaran seperti Sinovac turut akan diteliti untuk dimasukkan dalam program imunisasi COVID-19 kebangsaan PIK kanak-kanak. Beliau berkata demikian menerusi hantaran di Twitter. Katanya menerusi keputusan panel pentadbiran makanan dan ubat-ubatan FDA Amerika Syarikat yang mengesyorkan suntikan Pfizer bagi individu berusia 5 sehingga 12 tahun, Malaysia akan meneruskan usaha perolehan Pfizer untuk kanak-kanak. Manakala menerusi PICK PIK remaja, pemberian suntikan vaksin kepada golongan berusia antara 12 sehingga 17 tahun sejak 20 September lalu akan diteruskan. Beliau turut menyatakan keyakinan terhadap keputusan pembukaan semula sesi persekolahan secara bersemuka selepas liputan pemberian vaksin dalam kalangan remaja di negara ini semakin meluas. 82.4% daripada remaja di negara ini sudah menerima suntikan vaksin sekurang-kurangnya satu dos, manakala 62% mendapat dos lengkap. Pengasas bersama Facebook Mark Zuckerberg mengumumkan telah menukar nama korporat Facebook kepada Meta sebagai sebahagian daripada penjenamaan semula syarikat tersebut. Agensi berita AP melaporkan tindakan itu dilakukan selepas Facebook berdepan pelbagai cabaran termasuk kes mahkamah dan isu pelanggaran privasi. Menurut Zuckerberg, Meta juga hadir dengan logo baru menggantikan logo like ibu jarinya. Jelasnya, Meta yang dipanggil Metaverse akan mencapai 1 bilion orang dalam dekad akan datang dan menjadi tempat untuk semua berinteraksi, bekerja dan mencipta kandungan.
Bersua kembali, kita beralih ke berita sukan. Pembentangan bajet 2022 bagi sektor sukan hari ini memberikan sokongan lebih untuk terus memperkasakan sukan golongan OKU menerusi peruntukan sebanyak RM10 juta. E-sukan turut diberi keutamaan dengan janaan RM20 juta lagi susulan prospeknya di peringkat global. Pada pembentangan bajet 2022 oleh Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz yang tadi, kerajaan mengucapkan tahniah di atas kejayaan tiga atlet para negara, Abdul Latif Romli, Chia Lik Hau dan Boni Bunyi Augustin yang berjaya meraih emas pada temasya Tokyo 2020 dan menghadapi Sukan Paralimpik Paris 2024 RM10 juta diperuntukkan kepada Majlis Sukan Negara MSN untuk meningkatkan program latihan atlet OKU dan melaksanakan Liga Sukan OKU. Juga diberi perhatian istimewa adalah sukan elektronik atau e-sport. E-sports dilihat mempunyai prospek terbaik pembangunan sukan negara. Untuk itu, sebanyak RM20 juta disediakan termasuk RM5 juta untuk mewujudkan pusat kecemerlangan sukan drone. Kerajaan juga akan memberikan pengecualian cukai pendapatan ke atas wang hadiah kemenangan kejohanan e-sukan yang terpilih. Bagi memastikan fasiliti sukan negara terus di tahap terbaik, peruntukan RM159 juta diberikan bagi membina, menaik taraf dan menyelenggara kemudahan sukan. Gaya hidup sihat rakyat juga jadi keutamaan apabila RM50 juta diperuntukkan bagi melaksanakan program seperti pembudayaan gaya hidup aktif, Fit Forever dan penganjuran Hari Sukan Negara. Turut tidak terkecuali bantuan pasca Perintah Kawalan Pergerakan buat pengusaha fasiliti sukan terjejas. Bank Simpanan Nasional menyediakan dana pembiayaan sehingga RM50 juta dengan kadar faedah 0% untuk 6 bulan pertama dan moratorium untuk 6 bulan. Badminton terbuka Perancis, daripada 8 yang beraksi pada pusingan kedua semalam, tinggal 4 wakil negara meneruskan cabaran pada saingan suku akhir hari ini. Saingan bergu lelaki nombor 1 Aaron Chia dan So Woyik turut mara bergu campuran Chan Peng Sun dan Go Luying. Tampil selaku pilihan kelima, Chan Peng Sun dan Go Luying ditentang hebat pasangan bukan pilihan dari Jepun Yuki Kaneko dan Misaki Matsutomo. Bertungkus lumus sebelum menang 21-19 pada set pertama, Peng Sun dan Liu Ying memperkemaskan permainan pada set kedua. Mereka menamatkan set kedua 21-14 selepas perlawanan yang berlarutan 40 minit. Tugas berat menanti mereka pada suku akhir malam ini apabila berdepan pilihan ketiga juga dari Jepun Yuta Watanabe dan juga Arisa Higashino. Bergu lelaki nombor satu negara Aaron Chia dan So Woyik yang diletakkan pilihan keempat pula akan menentang bergu India Satwik Sairaj Ranki Reddy Chirag Shetty, juga pilihan kelima kejohanan. Aaron dan Woyik mara ke suku akhir selepas menewaskan lawan dari Thailand Supak Jomko Kitini Pongkedren 21-12, 21-21. Dua lagi wakil negara bergu lelaki profesional Ong Yu Sin dan Teo Yi Yi dan pasangan campuran Go Sun Huat dan Siwon Lai turut berdepan laluan sukar pada suku akhir malam ini. Yu Sin dan Yi Yi yang mudah mengenepikan Callum Hemming, Stephen Stallwood dari England 21-8 pada pusingan kedua akan menentang pilihan pertama dari Indonesia Marcus Finaldi Gideon Kevin Sanjaya Sukamuljo, manakala Sun Huat dan Siwon Lai juga akan berdepan pilihan pertama dari Thailand Dechapol Pawaranukro Sapsiri Teratanachai. Pembatalan kejohanan badminton terbuka Badminton Malaysia oleh Persekutuan Badminton Dunia BWF semalam bermakna sudah tahun kedua berturut-turut peminat badminton kebangsaan tidak berkesempatan menyaksikan saingan berprestij itu. Edisi 2020 yang dijadualkan pada 31 Mac sehingga 5 April juga dibatalkan akibat pandemik COVID-19 dan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Terbuka Malaysia 2021 pada asalnya dijadualkan berlangsung pada 25 sehingga 30 Mei di Arena Axiata sebelum ditangguhkan pada awal Mei disebabkan peningkatan kes COVID-19. Pada ketika itu, BWF turut mengumumkan Terbuka Malaysia 2022 dijadual berlangsung dari 28 Jun sehingga 3 Julai diikuti dengan Masters Malaysia 5 sehingga 10 Julai.
Setiausaha Agung BWF Thomas Lan memaklumkan beberapa kejohanan kluster yang dirancang bagi mengurangkan kesukaran masalah pergerakan antara negara. BWF juga berharap perubahan secara beransur-ansur dapat dilakukan untuk penganjuran kejohanan dengan pengurangan sekatan COVID-19 seterusnya kembali kepada keadaan normal. Mengikut kalender pertandingan BWF musim 2022 akan bermula di India dengan 3 kejohanan berturut-turut iaitu Terbuka India dari 11 sehingga 16 Januari, Antarabangsa India Side Modi 18 sehingga 23 Januari, Terbuka Odisha 25 sehingga 30 Januari dan All England pada 16 sehingga 20 Mei. Pertunjukan fesyen busana bertaktakan coklat sempena pameran coklat di Paris mengakhiri buletin didik hari ini. Saya Charles Mohan, salam hormat, salam ceria dan kita jumpa lagi.